Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bagi anda yang menonton di Facebook Media Maju Live Streaming. Alright, hari ini kita ada program kuliah Ramadan Live melalui Skype. Kita ada panel yang telah kita pilih khas untuk anda sekalian, iaitu Profesor Madya Dr. Jafari Awang daripada UKM, Profesor Madya Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob daripada UiTM Johor Segamat, dan Ustaz Muhammad Mokti Ahmad daripada Al-Usta. Moderator kita hari ini adalah Ustaz Muhammad Safian Abdul Rahman. Okey, dengan tidak berlengah lagi, ayo kita bersama dengan panel kuliah Ramadan kita hari ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya serahkan program kuliah Ramadan live hari ini kepada moderator kita, Ustaz Muhammad Safian Abdul Rahman. Silakan Ustaz. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala pada petang ini dapat kita sama-sama di kuliah online yang diajarkan oleh Media Maju. Sebelumnya terima kasih kepada Tuan Syukri selaku DJ yang mempunyai Media Maju dalam channel radio live FB. Sudi menyebut kami semua hadir dalam pada petang ini untuk memberikan sedikit tazkirah ataupun peringatan kepada semua tuan-tuan dan puan para pendengar yang beriman. Sebelum kita mulakan, saya ingin kenalkan pada panel kita. Kita ada 3 orang panel. Saya selaku moderator, diberikan tempoh oleh Tuan Syukri selama sejam. Jam mana sekarang 3.20. Kita cuba habis dalam 4 suku. Boleh Tuan? Okey. Okey, insyaAllah dalam 4 suku kita habis, insyaAllah kita akan sedikit berikan pertanyaan-pertanyaan. Mungkin insyaAllah kita akan buat 2 sesi lah, untuk dapat berikan soalan yang dilontarkan oleh saya. Sebelum itu saya ingin kenalkan yang pertama, iaitu Profesor Madya Dr. Ustaz Jafari Awang daripada UKM. Selamat datang Prof. Dr. Media Maju. Salam kenalan juga. Saya pun tak pernah jumpa, walaupun saya dulu master di UKM juga, tapi di fakulti ekonomi lah, di ragam ekonomi besar ekonomi. Itulah saya pun berbagi juga di Dr. Jeffrey Awang. Ya. Untuk datang lah masih sana dari Nazir situ. Okey, kedua saya kenalkan juga Profesor Madya Dr. Ustaz Ahmad Nawawi. Jauh datang dari Johor. Jauh datang, tapi jauh datang daripada live je lah, online datang Profesor Dr. Ustaz Ahmad Nawawi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, yang ketiga saya kenalkan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Mokti Ahmad daripada jauh juga, daripada utara, daripada Al-Usta dah. Selamat datang Ustaz. Selama ni kita berforum sama. Kali ni saya moderator, jadi saya tak banyak cakap lah. Saya sikit cakap, tapi takut juga moderator banyak cakap pula ni. Alhamdulillah kita dah kenal kepada 3 panel kita. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Jadi kita dah kenalkan dulu yang persatu kita panel kita. InsyaAllah bila kita dah kenal, kita lebih dekat, dan mudah-mudahan ilmu yang disampaikan oleh pada panel kita dapat dimanfaatkan oleh kita, insyaAllah. Dan ilmu mudah-mudahan ialah semua orang maklum. Hadis Rasulullah SAW, utul bi'ilmi faridah kulli muslim muslimat wa wada'a al-ilma inda ghairil ahli wa kama kulli khazaizir qanazir jauhar walulu'il wazzahab. Untuk ilmu itu adalah wajib, ada satu kefarduan kepada muslimat, dan orang yang meletakkan ilmu itu pada bukan ahlinya atau bukan orang yang layak
adalah umpama seorang yang menyalurkan khinzir dengan jauhar mutiara dan emas. Masya-Allah. Jadi mudah-mudahan ilmu yang disampaikan oleh kita dan kita daripada golongan orang berilmu, insya-Allah diangkat oleh Allah derajatnya. Selain itu kita juga petik satu hadis Anas bin Malik, daripada Anas bin Malik meriwayatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Utul ilmu wal bisin fa inna talab al-ilm fariidah ala kulli muslim." Kalau ilmu itu walaupun kena Cina, maka sesungguhnya menuntut ilmu itu satu kefarduan ke atas setiap muslim. Dalam riwayat oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhaddab Al-Muhaddab fi Syirazi. InsyaAllah pada hari ini kita tazkirah pada petang ini berkenaan dengan role model Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita jadi ikutan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengulang kita dengan ikutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi satu pegangan bagi kita selain pada Al-Quran dan hadis. Jadi Rasulullah adalah satu figure yang diakui di dunia. Di dunia mengakui bahawa dalam tokoh 5 dunia terbaik, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu tokoh yang mula-mula yang terbaik. Jadi dan Nabi Muhammad jugalah yang akan memberi syafaat kepada kita di pada masyarakat nanti, di pada ketika hari kiamat nanti. Setelah hari kiamat kita di pada masyarakat untuk menyelamatkan kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cintanya kita kepada Nabi Muhammad? Kalau kita tidak cinta kepada Nabi kita, macam mana kita nak dapat manfaat syafaat nanti daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi tidak mau masa saya menjemput tamu dulu daripada Profesor Dr. Jafri Awang daripada UKM untuk berikan sedikit bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir zaman ini. Kalau kita tengok Prof, kita tengok akhir zaman ini, masya-Allah, dunia kita ni diserang oleh pelbagai pihak, apalagi di akhir zaman banyak firqah-firqah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tahu ada 73 firqah, kumpulan satu golongan saja yang akan masuk syurga. Hari mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang tadi. Jadi apa yang kita takut adalah bila kita tinggal, kita tidak cinta pada Rasulullah, kita tinggalkan amal-amalan yang di jalan yang diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zaman ketika mula-mulanya Islam datang. Jadi akhirnya zaman ini kita ditinggalkan, takut. Jadi sebenarnya juga dengan Ramadan ini, bagaimana pandangan penulis pada Dr. Ustaz Jafri Awang dalam kaitan Rasulullah, amalan Rasulullah dan ketika bulan Ramadan ini? Dipersilakan Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih di majlis acara dan yang nanti terus dan baik, bercakap tentang Rasulullah sebagai idola ummah, dan dalam konteks bulan Ramadan ini saya nak melihat kepada 3 ayat Al-Quran dalam menjelaskan tentang pentingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, innama bu'ithu liutimmima salihal akhlaq, riwayat Ahmad, yang bermaksud sesungguhnya tidak aku diutuskan melainkan untuk menyempurnakan kebaikan akhlak. Ini merupakan satu pertanda besar bahawasanya misi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh umat adalah semata-mata untuk membina, memperbaiki, memantapkan nilai akhlak dan jati diri umat sendiri. Ayat yang kedua pula menjelaskan, waqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Waqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Dan ini sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang baik. Konotasi ini juga menjelaskan kepada kita bahawasanya segala perilaku, tingkah pribadi Rasulullah SAW adalah merupakan contoh tauladan yang terbaik, yang wajar dicontohi, diikuti, diteladani oleh seluruh umat tanpa mengira. Ayat yang ketiga
juga memperkukuhkan lagi tentang misi Rasulullah SAW, wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin, dan bermaksud bahawa tidak kami utuskan engkau ya Muhammad kecuali untuk rahmat sekalian alam. Ketiga ayat memperjelaskan kepada kita kurang-kurangnya ada 3 misi utama yang cukup besar yang dibawa oleh Rasulullah SAW untuk semuanya seluruh umat. Pertama, untuk menyempurnakan akhlak yang meliputi seluruh akhlak kehidupan umat. Yang kedua, Rasulullah tidak hanya dalam bentuk nur, tetapi yang memamerkan, yang memperlihatkan contoh teladan yang boleh dilakukan secara praktikal. Dan yang ketiga, kedatangan Rasulullah sebenarnya untuk bawa rahmat, bawa kebahagiaan, bawa kesejahteraan kepada seluruh umat manusia tanpa mengira latar belakang, tanpa mengira latar agama. Inilah sifat wasaf Allah supaya Allah melihat sebagai Nabi akhir zaman yang melengkapkan dan menyempurnakan misi-misi Nabi terdahulu. Jadi selaras dengan itu, maka jelas kepada kita bahwasanya dalam konteks untuk membangunkan kembali ummah, yang mau tidak mau kita harus kembali melihat apakah yang telah Rasulullah perlihatkan, yang apakah yang Rasulullah telah tunjukkan, dan kita perlu mempraktikkan apa juga yang telah Rasulullah sampaikan dan Rasulullah pamerkan untuk kita. Bahawa kuasa Rasulullah ini dapat kita saksikan dalam segenap bidang, bermula daripada dirinya sendiri, ketua keluarga, pemimpin masyarakat, pemimpin negara, panglima tentera dan sebagainya. Dalam ringkasnya, bahwa Rasulullah SAW ini terpancar dalam segenap aspek kehidupan umat manusia yang boleh kita jadikan sebagai contoh. Baik, itu dulu terima kasih. Saya mukadimah saya. Terima kasih. Ustaz Bak, sila onkan mikrofon. Okey, terima kasih kepada Profesor Madya Dr. Ustaz Jafri Awang daripada UKM telah menjelaskan bahawa dengan hadirnya Rasulullah SAW memberikan orang kata komplit, lengkap kepada kita umat akhir zaman supaya dapat kita praktiskan apa yang Rasulullah SAW lakukan dan untuk kita manfaatkan pada zaman sekarang ini. Dan seterusnya saya mempersilakan kepada Profesor Madya Dr. Ustaz Ahmad Arawi daripada UiTM Johor untuk memberikan sedikit mukadimah. Silakan, tafadhal masykurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Rasulullah SAW. Terima kasih pada pengurusi kita, Ustaz Sofian dari Badan Perubahan, rakan panel kita Profesor Madya Dr. Jafri Awang, dan juga Ustaz Ahmad Mufti, Imam Mufti Kedah, dan juga pemilik media maju kita, saudara Muhammad Syukri. Terima kasih. Ini pertemuan kita yang keempat yang kita adakan secara langsung berkaitan dengan isu-isu agama yang kita bincangkan. Jadi alhamdulillah pada petang ini, kesempatan pada petang ini kita bincangkan tentang Nabi Muhammad SAW sebagai contoh ikutan ataupun sebagai Rasul dan sebagai petunjuk kepada kita. Jadi tuan-tuan sedang pendengar, sedang pelayar hari ini, insya-Allah alhamdulillah seperti yang Ustaz Ja'fari bacakan tadi, satu ayat surah Al-Ahzab ayat 1, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Yang menjelaskan bahawa Rasulullah SAW adalah merupakan contoh ikutan yang terbaik yang Allah Ta'ala berikan, yang Allah tunjukkan kepada kita. Sedang pendengar dan sedang penonton sekalian, Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran sebagai wahyu. Allah turunkan Al-Quran sebagai wahyu kepada kita. Dan dalam Al-Quran, dia banyak ayat-ayatnya yang bersifat mujmal, yang bersifat umum.
Maka disitulah Rasulullah SAW sebagai manusia, sebagai Rasul, sebagai Nabi yang mempraktikkan, yang melaksanakan, yang menunjukkan cara buatnya, bagaimana Islam itu dilaksanakan ataupun bagaimana Al-Quran itu diterjemahkan ataupun dibumikan di kalangan sahabat-sahabat dan dalam sebuah negara Islam. Jadi tuan-tuan sedang penonton sekalian, Nabi SAW adalah Rasul Allah. Itu keyakinan yang pertama kita. Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah, Rasul Allah. Itulah keyakinan kita yang pertama sekali kita pasakkan dalam diri kita, bahawa baginda bukan manusia biasa, tapi baginda adalah utusan Allah yang Allah Ta'ala lantik dia sebagai seorang Nabi dan Rasul. Dan kita yakin dan percaya juga sebagai orang Islam, Nabi Muhammad SAW adalah Nabi yang terakhir. Nabi yang terakhir. Bagaimana kita jelaskan dalam surah Ahzab juga ayat 40, wa ma kana Muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Tidaklah Nabi Muhammad SAW itu bapa kepada kamu, tetapi dia adalah Rasul Allah dan juga wa khataman nabiyyin, penyudah bagi seluruh para nabi. Jadi keyakinan ini sebenarnya yang paling penting, bahawa Muhammad Nabi kita, kekasih kita, adalah utusan Allah yang terakhir. Kita tidak ada lagi Nabi selepasnya. Tidak ada lagi Nabi, tidak ada lagi orang lain yang boleh layaknya mengaku sebagai Nabi, sebagai Rasul dan sebagainya. Jadi ini keyakinan dan akidah yang pertama yang kita tanamkan dalam jiwa kita sebagai seorang Islam. Kita yakin yang Muhammad itu adalah Nabi, utusan Allah. Kita yakin dan kita percaya bahawa Nabi adalah Rasul yang terakhir. Dan kita yakin juga Nabi adalah membawa wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi itu tidak akan bercakap mengikut hawa nafsunya, tapi semuanya adalah wahyu yang diwahyukan. Jadi insya-Allah itu mungkin mukadimah kita pada petang ini. Boleh kita serahkan kepada rakan-rakan kita yang boleh terima. Terima kasih. Terima kasih kepada Ustaz Nawawi atas penjelasan tadi, mukadimah tadi berkenaan bagaimana utusan Nabi Muhammad SAW daripada Allah SWT untuk memberikan Nabi terakhir. Dan seterusnya sedikit mukadimah daripada Al-Fadil Ustaz Muqti Ahmad. Tafadhal masykur. Terima kasih kepada Ahmad DJ Syukri, moderator kita pada hari ini, Profesor Jafari Awang, Profesor Ustaz Ahmad Zawawi. Mudah-mudahan semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alhamdulillah, berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini berkenaan dengan Nabi SAW adalah idola. Nabi SAW dijadikan idola kerana seseorang kalau nak jadikan seorang idola mestilah mencari orang yang paling sempurna. Tidak ada orang yang paling sempurna melainkan Nabi SAW. Bahkan Nabi SAW adalah seorang Rasul yang paling agung, yang paling tinggi, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkenaan dengan menjadikan Nabi SAW sebagai idola pada umat, kerana apa lagi? Yang pertama, kerana Nabi itu yang paling sempurna. Yang kedua, kerana Nabi SAW datang untuk menunjukkan kepada kita sunnah agama supaya kita semua terselamat daripada kehinaan dan kehancuran. Seperti mana yang kita tengok di zaman jahiliah, orang Arab dihina, direndahkan, sehingga kan dalam sirah orang Yahudi selalu bergaduh dengan orang Arab di Madinah khususnya ataupun di Mekah. Mereka selalu mengatakan, wahai orang Arab, nanti akan bangkit seorang Rasul, Nabi akhir zaman. Dan bila dia bangkit, kami akan bersama dengan dia. Kami akan berjuang di belakang dia. Kita bersama-sama dengan Nabi itu, dan kami waktu itu kami akan hancurkan kamu, wahai Arab. Maksudnya Bani Israel waktu itu, orang Yahudi, mereka bangga dengan Nabi SAW. Tapi sebenarnya mereka ingatkan Nabi itu daripada bangsa Yahudi. Rupanya Allah Subhanahu Wa Taala utuskan daripada bangsa Arab. Jadi nak sebut apanya? Orang Arab jahiliah waktu itu dihina, direndahkan dengan kehidupan mereka, dengan rosaknya moral. Tapi bila datangnya Nabi SAW, mereka kenal
cinta dan jadikan Nabi idola, maka mereka menjadi suatu umat yang sangat hebat. Jadi satu masyarakat yang sangat hebat. Puncanya apa? Mereka menjadikan Nabi SAW itu adalah idola mereka. Karena seorang kalau menjadikan orang yang paling sempurna idola dia, maka dia pun akan menjadi orang sempurna. Kita takkan sempurna kalau kita ikut orang yang tak sempurna, tapi kita akan sempurna kalau kita ikut orang yang paling sempurna. Jadi mudah-mudahan kita dapat menjadikan Nabi SAW sebagai idola kita dan dapat menyempurnakan akhlak kita, menyempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahualam. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Mufti atas sedikit penjelasan berkenaan dengan turunnya Rasulullah SAW untuk memberikan rahmat pada kita, untuk menyelamatkan kita daripada kehinaan dan kehancuran. InsyaAllah saya teruskan lagi itu bersama kita Profesor Madia Dr. Ustaz Al-Fadhil Ustaz Jafri Awang daripada UKM. Fadhil Ustaz, seperti mana saya lontarkan pada soalan pertama tadi, boleh kaitkan Rasulullah dengan bulan Ramadan ini, bagaimana sifat Rasulullah ketika di Ramadan supaya dapat kita sebagai umat Nabi Muhammad ini dapat menjalankan puasa kita dengan lebih baik seperti mana Rasulullah SAW lakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi kita menyebut tentang dan kenal lain dan menyebut tentang bagaimanakah sikap dan bagaimanakah pentingnya Rasulullah SAW. Saya cuma melihat tentang akhlak Rasulullah SAW ini dalam beberapa pertamanya adalah dalam konteks misian di bulan Ramadan ini. Namun kita bahwa misi Rasulullah adalah jelas untuk mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu merupakan kelangsungan dan penerusan daripada tugasan para anbiya yang terlalu sesuai dengan status Rasulullah SAW sebagai khatamul anbiya. Jadi ini menegaskan kepada kita bahwasanya soal tauhid merupakan agenda yang penting yang dibawa, yang ditugaskan, yang diusahakan oleh Rasulullah SAW. Maka dalam ketika untuk menyampaikan risalah tauhid yang cukup penting ini, maka ia adalah juga pertujuan pada tujuan sama untuk menjadikan tauhid sebagai teras kepada pembentukan masyarakat yang merupakan tugasan utama. Itu boleh kita renung balik pada sirah Rasulullah, bagaimana Rasulullah diutuskan di tengah-tengah masyarakat jahil, di tengah-tengah masyarakat yang porak-poranda, dalam konteks masyarakat yang sudah hilang nilai-nilai agamanya yang murni tadi itu, di tengah-tengah masyarakat yang sudah terganggu struktur akhlak, struktur nilai, sistem nilai dalam masyarakatnya, yang mana perkara yang mazmumah menjadi pegangan, penipuan, pembunuhan dan sebaliknya perkara mahmudah yang terbaik itu pula dianggap tidak murni, tidak maju. Jadi bagaimana bila Rasulullah diutuskan di tengah masyarakat yang sebegini rupa, yang berpikiran begini, untuk merubah suasana itu, ia merupakan satu cabaran yang cukup besar kepada Rasulullah SAW. Bila kita memikirkan tentang tugas Rasulullah ini yang di tengah masyarakat, maka tentu ia menuntut kepada aspek pembinaan jati diri yang kuat. Tentunya dia menuntut kepada pembinaan akhlak yang mantap. Tentunya ia memerlukan kepada pembinaan ilmu yang cukup dan mungkin. Jadi dalam ketiga-tiga elemen ini ternyata wujud oleh Rasulullah selaku pembaharu, selaku seorang nabi di akhir zaman yang tugas dan tujuan untuk melengkapkan, menyempurnakan misi yang Allah Ta'ala telah turunkan. Itu pertama dalam konteks tugas, yaitu misi yang Rasulullah bawa adalah jelas. Keduanya adalah kesungguhan dan ketegasan Rasulullah SAW dalam menjalankan dakwah,
ketika menjalankan misi menyampaikan risalah Allah SWT. Rasulullah tidak ada kompromi dalam konteks akidah dan persoalan akidah. Ini jelas kepada kita berteliti tentang bila mana Rasulullah jalankan dakwah di tengah-tengah masyarakat jahiliyah, bila mana orang melihat masyarakat Quraisy melihat bahawasanya sambutan sokongan Rasulullah yang bertambah, maka ada usaha-usaha di kalangan segelintir pemimpin Quraisy Makkah yang cuba untuk mendekati Rasulullah, menawarkan segala kemewahan, dan yang lebih penting untuk menawarkan suatu kerjasama dalam konteks dengan bergilir-gilir untuk mempercayai dan memperhambakan Tuhan. Maka kita lihat bagaimanakah surah Al-Kafirun menjelaskan tentang sikap sebenarnya Rasulullah dan persoalan akidahnya. Jadi saya rasa dalam konteks di bulan Ramadan ini kita pertumbuhkan keyakinan kita mempertingkatkan pengetahuan kita tentang Islam sebagai jalan hidup, tidak sebagai terang pada ini, dan juga kita seharusnya mengkaji, meneliti dan cuba meneladani watak perilaku Rasulullah dalam melaksanakan misi tauhid ini, bukan hanya dalam konteks diri, tetapi penting adalah bagaimana risalah ini nak disampaikan kepada masyarakat. Dan saya rasa di bulan Ramadan ini salah satu bulan tarbiyah yang terbaik untuk kita memperkasakan pengetahuan kita dan gerak kerja kita dalam mempertingkatkan misi Islam itu sendiri. Dan yang ketiga yang saya nak sebut lagi adalah dalam menjalankan gerakan misi ini, kalau kita perhatikan apa yang Rasulullah telah lakukan, gerakan Rasulullah ini dilakukan secara terancang. Jadi ini memberi gambaran kepada kita bahawasanya dalam menjalankan misi risalah tauhid ini, ia perlulah dan ia hendaklah dilakukan secara yang sistematik, dengan mengambil kira persekitaran, mengambil kira wakil masyarakat, dengan mengambil kira pengetahuan masyarakat. Dan ini jelas seperti kita berdekatan Rasulullah yang dilakukan secara serius sejak pada awal dan secara jauh kemudian ada merupakan strategi yang unik dan yang cukup kita lihat dan kita teladani dari perancangan yang Allah lakukan. Itu dulu 3 perkara yang saya nak jelaskan amat dalam konteks sebagai suri tauladan yang terbaik, dan juga bagaimana kita boleh memanfaatkan khususnya bulan Ramadan untuk kita merenung kembali tentang diri perjalanan sirah Allah SAW, dijadikan sebagai garis kehidupan juga sebagai netizen untuk terus maju ke hadapan, khususnya dalam menyampaikan misi risalah Islam kepada masyarakat sejagat. Terima kasih. Terima kasih kepada Dr. Jeffrey Awang atas penjelasan tadi. Saya tertarik dengan apa yang dijelaskan oleh Dr. tadi berkaitan dengan tauhid, akidah. Semua orang maklum bahawa di akhir zaman ini akidah sangat penting, apalagi kita di sekarang ini dunia diserang oleh berbagai virus, bukan virus corona COVID-19 saja. Kita juga diserang oleh virus jalan sesat, virus tauhid, akidah. Sebab seperti mana Dr. cakap tadi, memang penting akidah. Bila akidah kita menyeleweng, akidah kita tidak benar, segala amalan kita tidak diterima oleh Allah SWT, dan akidah kita memegang peranan sangat penting ketika ini. Apa yang kita tahu dari zaman ini kita diuji dengan fiqah atau kumpulan daripada Syiahnya, Wahabinya, Mu'tazilahnya, daripada golongan yang telah diakui sesat oleh mufti-mufti ataupun agama Islam di negeri kita masing-masing. Apalagi di Johor, insya-Allah banyak juga kumpulan-kumpulan yang menyesatkan kita.
Jadi saya ambil kesimpulan di sini apa yang diperkatakan oleh Dr. Jafri Awang tadi, bahawa akidah adalah sangat penting. Jadi kita pelihara akidah kita. Dan seterusnya kepada bersama Ustaz Ahmad Nawawi, mungkin sedikit boleh penjelasan orang kedua ini. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Terima kasih kepada rakan-rakan kita, khas kepada Dr. Ja'fari. Rasulullah SAW membawa misi yang sama dengan Rasul-Rasul yang terdahulu. Ini dijelaskan dalam Quran. Allah jelaskan, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ya'budullah wajtanibut taghut. Semuanya dibangkitkan, diutuskan bagi setiap umat itu seorang rasul. Apa tugas mereka rasul ini? An ya'budullah, supaya mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala, wajtanibut taghut, dan meninggalkan perkara yang melampaui batas. Ataupun taghut ini mungkin perkara yang sesat. Kita boleh tengoklah dalam tafsiran. Jadi di sini tugas para nabi, tugas anbiya, termasuklah tugas nabi kita adalah untuk membetulkan akidah manusia, membetulkan keyakinan manusia, membetulkan keimanan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah mana manusia itu terseleweng atau tersesat dari segi akidahnya, dari segi keyakinannya, menyembah berhala, menjadikan Tuhan itu tiga, menjadikan Tuhan itu adalah hawa nafsunya, maka Islam datang. Rasulullah turun kepada kita, diutuskan kepada kita untuk membawa manusia mengenal Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, mengenal Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, dan akhirnya mereka meninggalkan perkara yang sesat, perkara yang menyeleweng, perkara yang tidak pernah ada dalam sunnah Rasulullah SAW ataupun tidak pernah ada dalam ajaran Islam. Maka di sini kita lihat tugas Nabi begitu besar untuk membawa akidah umat Islam, untuk membawa akidah umat manusia, bukan hanya umat Islam, umat manusia ini, untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, untuk mengakui la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, untuk mengakui qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itulah prinsip akidah yang cukup besar yang hendak dibawa oleh Rasulullah SAW kepada kita. Jadi bila kita lihat di sini, dalam kita membaca sejarah Rasulullah ataupun kita menitipkan sejarah perjalanan Rasulullah SAW, kita dapati perjuangan Rasulullah adalah perjuangan yang sungguh getih, bukan mudah sebagaimana kita. Walaupun kita rasa kita ni agak susah kan, ada je macam-macam masalah, cabaran, tapi terlalu jauh mau dibandingkan dengan ujian dan dugaan yang dihadapi oleh Rasulullah SAW berbanding dengan kita. Jadi dugaan dan cabaran yang Rasulullah hadapi adalah dugaan yang cukup besar, kerana baginda membawa agama baru. Dalam konteks masyarakat Quraisy ketika itu, Rasulullah membawa agama baru. Jadi bayangkan satu agama yang baru, yang mana ketika itu semua orang menyembah berhala. Tiba-tiba Nabi Muhammad SAW membawa menyembah Allah yang esa, yang tidak wujud, maksudnya tidak nampak di hadapan mata. Ketika mana orang Mekah menyembah Lata, Uzza, Manata, tapi tiba-tiba Rasulullah membawa bahawa Allah adalah Allah menjadikan langit dan bumi. Allah itu Allah yang Allahus Samad, tempat kita bergantung. Allah itu ialah Allah yang walahul asma'ul husna, memiliki nama-nama yang terbaik. Allah itu Allah yang Wahidul Qahhar, yang satu, yang esa, yang kuat, yang gagah. Jadi disitulah cabaran yang pertama, bagaimana untuk mengubah pemikiran manusia daripada menyembah berhala pada menyembah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana nak ubah pemikiran manusia, keyakinan manusia daripada menyembah batu, menyembah patung, menyembah hawa nafsu, menyembah pemimpin dan sebagainya, kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala yang mutlak. Maka itu besar cabarannya. Dan bagi kita untung, alhamdulillah, sebenarnya kita orang Melayu ni untung, apatah lagi umat akhir zaman. Sebab kita lahir daripada seorang ibu yang Muslim. Jadi kita dah ada Islam dalam hidup kita. Kita lahir dalam masyarakat Islam yang memang Islam mewarnai kehidupan kita. Budaya kita adalah budaya Islam. Jadi kita tidak risau dan takut dengan perkara-perkara yang lain. Tapi sebenarnya bagaimana orang Arab yang dahulunya, mereka terpaksa berhijrah daripada agama asal, agama nenek moyang kepada agama Islam. Maka itu perkara yang cukup sukar. Dan alhamdulillah, sebab itu dengan adanya Islam di dalam diri kita, kita pertahankan akidah yang ada dalam diri kita, kita pertahankan sebenar-benarnya, berlandaskan
akidah Ahlussunnah wal Jamaah berlandaskan akidah yang termaktub dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah. Sekali. Okey, terima kasih kepada Fadil Ustaz Dr. Manawi di atas berkenaan dengan akidah juga, yang mana bagaimana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mula-mula datang Islam untuk mentarbiah atau memberikan tauhid kepada orang-orang jahiliah pada zaman itu. Dan kita kembali kepada Fadil Ustaz Ustaz Muhammad Mukti, itu bagaimana tadi Fadil Ustaz Dr. Manawi menjelaskan bagaimana tauhid ketika Rasulullah bawa visi akidah tadi, visi tauhid. Apa pandangan Ustaz pula ketika ini pada akhir zaman ini, masya-Allah, kita ni sekarang kita hidup sekarang ni, kita juga diuji kita ni lahir dari Islam. Bersyukur, alhamdulillah, kita bersyukur. Tetapi ketika sekarang ni kita diuji pula. Bila kita dari Islam, ada pula golongan yang cuba nak alihkan akidah kita yang kita dapat daripada Rasulullah SAW, daripada sahabat-sahabat Nabi, daripada ulama-ulama besar, daripada imam-imam besar kita. Pandangan sikit kenaan dengan akidah pada zaman sekarang ni, berhubung kait dengan akidah pada zaman Rasulullah SAW. Terima kasih moderator Ustaz Dad. Berkenaan dengan tauhid, akidah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akidah yang utuh, yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan kaitan kita dengan akhir zaman, khususnya berkenaan akidah, ini perkara yang penting. Kerana Allah Muhammad, serangan akidah setiap hari di masyarakat kita sangat dahsyat sekali. Betul. Tapi untuk kita menghuraikan ni memang panjang, memang banyak. Allah SWT. Cumanya saya nak ajak marilah bersama kita sebagai seorang Muslim, kita kembali balik kepada menuntut ilmu-ilmu yang fardu ain. Maksudnya ilmu yang penting untuk kita. Ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu fiqhnya. Itu ilmu-ilmu ilmu akhlak, kebersihan jiwa. Maksudnya mari sama-sama kita kembali kepada ilmu. Kita cari para ulama, kita cari orang yang boleh mengajarkan kita ilmu, yang mereka itu mengambil daripada guru mereka ilmu, guru mereka mengambil daripada guru mereka, sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sanad sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena berlakunya masalah akidah di akhir zaman ini, di zaman kita ini, karena kelemahan kita sendiri sebenarnya. Karena masyarakat kurang peduli dengan ilmu. Contoh, sejak anak-anak khususnya orang Islam, anak-anak orang Islam, ketika mana waktu kecil dihantar ke sekolah, mula dengan tadika, sekolah rendah, sekolah menengah dan lain-lain lagi. Tapi yang penting, di samping kita hantar anak kita ke sekolah, yang paling penting adalah kita menanamkan mereka ilmu fardu ain, iaitu ilmu asas berkenaan dengan agama Islam. Sebab kita biasa juga jumpa dengan kawan-kawan kita pergi kuliah di sekolah dan sebagainya, ada yang sampai tak tahu semayang, tak tahu, maksudnya yang asas tak tahu. Sedangkan di Islam, maksudnya ibu bapa hari ini perlu kembali balik kepada mengajak anak-anak ilmu-ilmu asas, iaitu ilmu fardu ain, ilmu akidah. Ajak mereka siapa Tuhan kita, kenal sifat Tuhan kita. Takut-takut mereka menjadi orang yang bila tak kenal ilmu akidah ni, tak tahu ilmu akidah, akhirnya mereka terpengaruh dengan golongan yang mengatakan Tuhan itu macam makhluk apa. Kita tak mahu. Kita nak akidah mereka itu jelas bahawa Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir. Allah tak sama dengan apa pun. Sebab itu yang perlu kita tanam pada anak-anak kita orang Islam. Jadi disebabkan kurang pedulinya kita, itulah penyebab zaman ini banyak kita tengok berlakunya masalah dari segi akidah. Banyak juga yang terpengaruh dengan akidah-akidah yang batil, akidah-akidah yang salah. Jadi sebab itulah Nabi SAW Allah utus. Kenapa? Karena untuk menunjukkan kita mana jalan benar, mana jalan yang salah. Allah Subhanahu wa taala mencipta kita untuk apa? Ada tujuan ya. Supaya kita ini dapat liya'budun, supaya kita dapat menyembah Allah, iaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Allah cipta kita supaya kita ini dapat mengenal Allah Subhanahu wa taala, maka Allah utus Rasul
supaya mengenalkan kita siapa itu Allah. Tanpa Nabi SAW, kalau bukan kerana Rasulullah SAW, pasti kita takkan kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bukan kerana Nabi mengajak kita akidah, mengajak kita siapa Tuhan kita, siapa pencipta kita, kita takkan kenal Allah Subhanahu Wa Taala, kita takkan sujud. Sebab itulah Islam ini datang untuk membebaskan manusia menyembah makhluk kepada menyembah pencipta makhluk. Itu kata ulama. Islam ni nak membebaskan manusia daripada menghambakan diri pada makhluk kepada menghambakan diri kepada pencipta makhluk, itu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi buat Muhammad, kaitan Nabi idola kita dan juga ancaman akidah di mana sama-sama kita kembali balik, kita sayangi Nabi SAW, kita ambil pegang apa yang Nabi telah tinggalkan kepada kita, khususnya ilmu. Nabi kata para anbiya itu tidak mewariskan kepada waris mereka dinaran wala dirhaman, bukan dinar, bukan ringgit, tapi mereka mewariskan ilmu. Jadi ambillah warisan Nabi SAW dari para ulama supaya kita selamat akidah kita. Bila kita selamat, kita selamatkan juga keluarga kita, orang yang bersama dengan kita, supaya kita tetap berjalan di jalan yang benar yang mana dibawa oleh Nabi kita Muhammad SAW. Dan problem yang utama adalah orang meninggalkan mengaji ilmu yang terbaik. Problem yang paling besar di zaman ini. Allah. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ustaz Mufti atas penjelasan tadi. Maknanya berakidah sangat penting ilmu, apalagi kita sekarang ni ibu bapa ada juga yang kurang tekan tentang anak-anak untuk ilmu agama fardu ain untuk menguatkan lagi atau kata fardu bab tauhid atau bab akidah ni. Mudahan kita teruskan untuk ilmu. Itu cabaran orang yang tak ada ilmu, tapi begitu juga cabaran kepada orang yang ada ilmu. Seperti mana saya tengok satu hadis Rasulullah SAW daripada Abdullah bin Umar meriwayatkan bahawa baginda Rasulullah SAW bersabda, man talaba ilmi liyumhariya bihi sufaha aw libahiya bihi ulama aw liyasrifa wujuhun nas ilaihi wa huwa finnar. Barang siapa yang menuntut ilmu untuk berdebat-debat dengan orang-orang bodoh, atau untuk berbangga dengannya terhadap para ulama, atau untuk memalingkan wajah-wajah manusia kepadanya, mencari kemasyhuran, terkenal dan sebagainya, maka dia adalah dalam neraka. Itu makanya kita cabaran juga pada orang-orang yang berilmu. Mudah-mudahan ilmu yang disampaikan kepada orang awam, sebenarnya orang awam yang tidak tahu tentang basic agama, akan menyebabkan mereka akan jadi orang kata bulu kehilir, tak tahu ke sana ke sini, tidak pegang akidah yang kuat, akhirnya terjerumus ke dalam neraka Allah SWT. Nauzubillah. Jadi ada 15 minit lagi, saya rasa ini mungkin yang terakhir. Sebab itu boleh buat penutupan sekali. Yang pertama saya serahkan terus kepada Dr. Jafari Awang daripada IKM untuk memberikan sedikit orang kata peringatan ataupun satu pesanan kepada para pendengar kita, apa yang kemudian Nabi Muhammad SAW sebagai idola kepada kita di akhir zaman ini. Dan sekali untuk inilah kata-kata penutup. Silakan Doktor. Terima kasih sekali lagi kepada penguji mereka. Kali ini saya nak menegaskan, marilah sama-sama kita sebenarnya di bulan Ramadan ini Mubarak meningkatkan kepercayaan kita kepada Rasulullah SAW dan akhirkan rasa kecintaan. Marilah kita tentang sirah perjalanan hidup Rasulullah SAW dengan melalui kita mengetahui secara alam, pribadi, watak dan perjalanan hidup yang disampaikan Rasulullah SAW. Dorongan yang tinggi, iltizam yang tinggi ketika meneladani dan mencontohi watak dan sifat Rasulullah. Dan itu juga bagi sama-sama kita baik mengharapkan, menyebarluaskan bagi kita sirah Rasulullah sekadar ini juga keluarga kita. Barangkali boleh biasa dalam hadis, jadikan hadis ini sebagai satu rutin harian kita, dan kemudian barulah jalan-jalan kita dalam masyarakat kita dan bacaan hadis, solat ringkas. Kemudian kita boleh mengadakan
berjemaah tentang sirah Rasulullah bersama dengan keluarga kita. Mungkin juga kita boleh menyusun jadual kita dan kita berusaha untuk ambil contoh-contoh, cuba menghayati setiap perilaku dan perilaku Rasulullah, walaupun perkara sekecil-kecilnya hinggalah perkara yang besarnya, dan dengan harapan akhirnya supaya janji kita akhirat dan kita menggambarkan syafaat Rasulullah SAW. Marilah kita iltizam untuk keluarga kita, iltizam untuk masyarakat, supaya watak dan sirah Rasulullah ini diketahui secara jelas, dan juga kita boleh sampai praktikkan sebagai satu pertukaran dalam kekayaan di dunia. Dan itu bulan Ramadan ini sama dapat sama kecintaan kita kepada Rasulullah SAW. Apakah kecintaan sekadar dalam percakapan semata ataupun kecintaan itu diterjemahkan untuk amalan dan praktik. Dengan itu saya akhiri. Okay, terima kasih kepada Dr. Jafri Awang, walaupun sedikit sangkut-sangkut tak apa clear. InsyaAllah mudah-mudahan Allah memudahkan kita. Tadi mudah-mudahan apa yang disampaikan pesanan daripada Dr. Jafri Awang dapat kita sama-sama terutama para pendengar dapat sama-sama untuk kita praktiskan, apalagi bab sirah pada bab sirah. Jadi kita minta bab sirah, jadi datang cinta pada Allah, kepada cinta pada Allah SWT dan cinta kita kepada Rasulullah SAW. Dan nanti nak masa meneruskan juga terus kepada Dr. Ustaz Ahmad Nawawi untuk round terakhir sedikit kepada pendengar kita. Betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala kita alhamdulillah kita sering kali berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu, orang beriman ni kita apa? Sentiasa sallu alaihi wasallimu taslima. Selawatlah kamu selalu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda cinta kasih kita kepada Rasulullah. Kita sentiasa menyebut dan berzikir berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan firman Allah SWT dalam ayat surah Baqarah dia katakan An-Nabiyyu awla bil mu'minin min anfusihim. An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Ini surah Al-Ahzab ayat 6. Nabi adalah lebih utama daripada diri mereka sendiri di kalangan orang-orang yang beriman. Maksudnya bagi orang yang beriman, mereka lebih mengutamakan Nabi berbanding dengan diri mereka sendiri. Jadi ini sikap kita dan inilah perkara yang harusnya ada dalam kehidupan kita sebagai mukmin, sebagai Muslim, sebagai mereka yang berakidah dengan akidah Islam, supaya kita utamakan Islam dalam kehidupan kita, utamakan perintah dan syiar Islam dalam kehidupan kita, utamakan kasih sayang kita, kecintaan kita kepada Rasulullah SAW dalam mentaati seluruh item dan perkara yang dibawa oleh Rasulullah, baik perkara yang wajib maupun perkara yang sunat. Apatah lagi perkara yang memang menjadi kewajipan kita untuk kita buat hari-hari, contohnya sembahyang, contohnya puasa hari ini, contohnya kita mentaati pemerintah pada ketika ini untuk menjaga keselamatan kita. Dan contohnya kita pada hari ini kita menyempurnakan bersedekah, berzakat. Semua itu merupakan perincian hukum-hukum yang ada dalam Islam yang dibawa oleh Rasulullah kepada kita dan kita laksanakan dengan sebaiknya. Alhamdulillah. Jadi kepatuhan kita kepada Rasulullah adalah kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya kalau kita tidak patuh kepada Rasulullah, otomatik kita tidak akan patuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidang penonton sekalian, sebenarnya kita ni kekuatan kita itu yang paling penting.
kita sudah ada ilmu, insya-Allah, alhamdulillah. Kita dah bersekolah, sekolah agama, kita ada sekolah menengah sampai ke universiti. Semua sistem pendidikan kita dah terancang dan teratur. Cuma bagaimana sikap kita sebagai seorang Muslim, sikap kita sebagai seorang mukmin untuk mengambil dan menjadikan dia seorang salam sebagai contoh ikutan kita. Maka di situ letaknya kekuatan dalaman kita. Sejauh mana kita pupuk, sejauh mana kita semai dan kita baca dan kita suburkan dalam jiwa kita untuk berkasih kepada Rasulullah dan taat kepada Rasulullah, dan insya-Allah alhamdulillah akhirnya kita harapkan kita kembali bertemu dengan Rasulullah SAW di syurga Firdaus kelak. Itu yang paling tinggi. Itu yang paling tinggi. Hari ini kadang-kadang kita lebih suka melihat kepada masalah-masalah khilafiyah, masalah-masalah kecil yang menyebabkan umat Islam seling hilang punca. Kita hilang punca kerana kita mencari perkara-perkara yang mungkin tidak penting, tapi sebaliknya kita utamakan dalam kehidupan kita. Bagaimana Rasulullah SAW tidak mengutamakan perkara yang pokok sebelum mereka melihat perkara-perkara yang kecil yang baik, yang mana para sahabat sendiri yang boleh menyelesaikannya. Jadi tuan-tuan sedang penonton sekalian, alhamdulillah sama-samalah kita menanamkan kecintaan kita kepada Rasulullah, menanamkan kasih kita kepada Rasulullah SAW, dan akhirnya alhamdulillah kita doakan mudah-mudahan kita ditemukan Allah Subhanahu Wa Taala di syurga bersama dengan Nabi kita. Itu yang paling penting sekali dalam kehidupan, insya-Allah. Jadi selamat berpuasa dan selamat meneruskan PKP kita pada seri yang seterusnya sekarang ni. Mudah-mudahan semuanya selamat dan semuanya bahagia, insya-Allah. Okey, sekian dulu. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Ahmad Nawawi di atas kata perakhiran kata-kata mereka, kata-kata beliau. Mudah-mudahan kita terjaga akidah kita, mudah-mudahan kita dapat teruskan puasa kita, insya-Allah. Dan yang terakhir, Al-Fadhil Ustaz kita, Ustaz Mukti, untuk memberikan sedikit orang kata pergulungan terakhir kepada para pendengar kita. Tafadhal. Terima kasih kepada tuan moderator Ustaz Bad. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada ilmu yang diberikan oleh dua orang prof kita yang sangat banyak faedah-faedah yang mereka curahkan kepada kita pada hari ini, dan kita dapat amalkan dan dapat kita sampaikan pula kepada orang yang kita cintai. Untuk kesimpulan berkenaan dengan Nabi SAW itu adalah menjadi idola kepada kita umat. Saya nak ajak untuk akhiran ini supaya marilah sama-sama kita menghayati kenapa kita perlu jadikan Nabi SAW itu idola kita. Yang pertama sekali, seseorang itu dia akan bangkit dengan siapa yang dicinta nanti. Al-mar'u ma'aman ahab, kata Nabi SAW. Seseorang akan bersama dengan siapa yang dia cintai. Anta ma'aman ahbabta, engkau akan bersama dengan siapa yang kau kasih. Kasih seseorang dimulakan dengan kenal. Sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Quran, am lam ya'rifu rasulahum, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tidakkah mereka mengenal rasul mereka sehingga mereka mungkirun, sehingga mereka mengingkari rasul mereka. Jadi kenal rasul itu menyebabkan kita beriman, dan bila kita beriman dengan seorang rasul menyebabkan akan tumbuhnya sifat-sifat yang mulia di diri kita. Karena kalau kita kenal Nabi SAW, kita akan cinta, dan cinta akan menyebabkan kita sentiasa nak sama dengan kekasih. Orang kalau kasih dia nak sama kan, kalau kahwin tu dia nak baju sama tu, kalau bersanding tu dia tak mau, kalau baju tak sama. Kalau cinta tu dia nak sama, mata nak sama, semua nak sama. Okey, cinta tu dia akan menyebabkan seorang itu tertarik kepada kekasih dia nak sama, dia nak tiru, dia nak Allah SWT usaha untuk mendapat Allah SWT lebih dekat dengan kekasih dia. Jadi kita umat Nabi SAW sama-sama jadikan Nabi idola. Iaitu apa? Yang pertama, kita kenal Nabi, kita baca syama'il, kita baca sirah seperti yang Prof kita sebut tadi. Dan juga yang kedua, kita cuba mempraktikkan apa saja yang dibuat oleh Nabi SAW. Kenapa ni? Kita nak bangkit dengan Nabi SAW. Nabi kata dalam hadis yang lain, man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa yang hidup itu mengamalkan sunnah aku, sungguh dia mencintai aku. Ini bukti cinta. Wa man ahabbani, siapa yang cinta pada aku, kana ma'i fil jannah, dia akan bersama dengan aku dalam syurga. Ada yang lebih baik bersama dengan Nabi dalam syurga?
yang lebih baiklah bersama dengan Nabi SAW dalam syurga. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, jadi kita jadikan idola, iaitu apa? Kita ikut Nabi. Bukan takat kita ikut dengan cinta, supaya apa yang kita buat tu rasa di hati kita ni ringan, dan kita buat tu dengan kemanisan. Sebab seorang itu kalau dia buat perintah orang yang dia kasih, dia akan ringan. Tapi kalau kita buat perintah orang yang kita tak kasih, berat tu. Ini kita didik kita kepada Nabi SAW. Kenapa? Nabi sangat cinta kita, dan Nabi sangat nak kita bersama dengan Nabi SAW. Nabi nak semua kita ni masuk syurga bersama dengan dia. Sehingga kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, yang Nabi paling puas, yang Nabi paling ridha adalah umatnya semua dimasukkan ke dalam syurga. Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, dalam surah Ad-Duha tu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah Muhammad, Tuhan akan beri kepada kamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kamu puas. Yang Nabi paling puas, yang paling Nabi suka adalah umatnya semua masuk dalam syurga. Nabi nak bersama dengan umat. Okey, jadi mari sama-sama kita jadikan Nabi idola, cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, ikut praktik apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususnya sunnah. Kita mulakan dengan sunnah-sunnah yang kecil dulu. Sebenarnya bukan sunnah mana ada yang kecil kan. Semua sunnah besar kerana yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cumanya sunnah yang mudah. Kita betulkan sunnah yang mudah. Contoh, praktikkan pakai baju kanan dulu, masukkan kanan dulu, atau kiri, nak keluarkan, nak tanggalkan baju kiri dulu baru kanan, pakai kasut dan lain-lain lagi. Bahkan praktikkan juga pada anak-anak kita. Anak tu bila nak pakai baju tu, kita yang kecil tu, yang umur 3-4 tahun, kita pakai dia, masukkan kanan dulu. Kita cakap kepada dia, ini Nabi buat. Ini sunnah Nabi. Supaya anak-anak dan pelajar kita tumbuh cinta kepada sunnah Nabi SAW. Jadi Allah syukurilah nikmat ini kerana Nabi SAW dikhususkan kepada kita sehingga kita menjadi sebaik-baik umat. Umat yang paling akhir dibangkitkan, tapi yang paling awal masuk syurga. Sehingga umat-umat terdahulu semua cemburu pada umat Nabi SAW. Kerana besar sangat anugerah Allah pada umat Nabi SAW. Kenapa? Kerana Nabi kita. Sebabkan Nabi kita Nabi terbaik, Allah jadikan kita umat yang terbaik, umat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh telah datang kepada kamu seorang rasul daripada kalangan kamu, iaitu seorang manusia, azizun alaihi ma anittum, sangat merasakan berat Allah sana ke atas rasul itu apa yang menimpa kamu. Nabi akan rasa sedih, akan rasa berat apa yang menimpa kita. Kalau kita disiksa, kita terjatuh dalam kecelakaan, Nabi ni akan sedih, Nabi ni akan rasa berat. Dia inginkan harisun alaikum bil mu'minin, sangat inginkan kebaikan Islam, kesejahteraan kepada umat. Nabi sangat cinta kepada kita. Malah sama kita jadikan Nabi SAW sebagai ikutan kita, idola kita, dan praktikkanlah sunnah-sunnah Nabi SAW, khususnya dalam bulan Ramadan. Jadikanlah lidah kita ni tidak mencaci maki, menghina orang lain, merendahkan orang lain. Jadikanlah lidah kita ni sentiasa keluar kata-kata yang baik. Kenapa? Ini semua untuk ikut Nabi SAW. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, terima kasih pada Ustaz Mufti atas cintanya kepada Rasulullah SAW. Sebelum pengakhiran ni, saya nak baca ada 2 hadis Rasulullah SAW. Al-Zbar dalam Al-Bazzar melaporkan dalam masnadnya daripada Abdullah bin Mas'ud bahawa beliau telah bersabda, Rasulullah SAW bersabda, inna awlakum bi yaumil qiyamah aksarukum alayya salata fid dunya. Seperti maksudnya, sesungguhnya orang yang paling layak denganku, itu dengan Rasulullah SAW, di kalangan kamu pada hari kiamat kelak ialah orang yang paling banyak berselawat ke atasku ketika di dunia. Masya Allah. Dan satu lagi, man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa berselawat ke atasku, maknanya kepada Muhammad SAW sekali, maka Allah akan berselawat katanya 10 kali. Jadi sebelum akhiran ni saya mengakhiri, marilah kita banyakkan selawat sekurang-kurangnya ada sedikit 1000 lah selawat pada Rasulullah SAW. Tentunya cinta kita seperti Ustaz Mufti beritahu tadi, bila kita cinta pada itu akan membangkitkan bersama orang yang kita cintai. Mudah-mudahan kita dibangkit bersama Rasulullah SAW, idola kita. Dan itu saja saya rasa. Terima kasih kepada semua, kepada ucapan terima kasih sekali lagi kepada Profesor Maulida dan Dr. Ustaz Jawari Awang, Profesor Madya, Dr. Ustaz Ahmad Nawawi, Yaakob dari UTM, dan kepada juga kepada Ustaz Muhammad Mufti Ahmad
kerana dapat bersiar pada petang ini bersama-sama. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat ini dapat dimanfaatkan dan kepada kita praktiskan dan dapat meningkatkan lagi amalan kita di bulan Ramadan ini. Dan sebelum itu, terima kasih banyak kepada Didi Ali Syukri kerana sudi menjemput kami untuk menceriakan dalam media baju live ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita doakan Allah kurniakan kerahmatan kepada kita dan kepada semua orang Islam di Malaysia maupun di mana berada, di mana orang Islam di mana juga berada. Mudah-mudahan kita dilindungi Allah SWT dan diangkat wabak COVID-19 dan kita dapat beramal dan teruskan kehidupan kita seperti biasa. Dan saya sudahi dengan billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Safian Abdul Rahman, Tuan Nazir Masjid Al-Hasanah Bandar Baru Bangi yang menjadi moderator kepada program kuliah Ramadan Live kita hari ini. Terima kasih kepada semua ahli panel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia anda sekalian program kuliah Ramadan Live kita kali ini. Dan terima kasih kepada anda semua yang menonton. Dan insyaAllah kita bersama-sama share program ini agar lebih ramai sahabat-sahabat Nabi kita mendapat manfaat daripadanya. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain siaran. Dan saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.